sebanyak 415 pengamal silat dari dalam dan luar negara termasuk Thailand, Indonesia, Austria dan Brazil telah menyertai Festival Silat Antarabangsa pada 9 dan 10 April lepas di Dewan Jubli Perak, Kota Baru. Mohd Anizam ketika merasmikan Festival Silat itu berkata, bersempena dengan Tahun Melaut Kelantan, persembahan seni silat, tradisi dan warisan Kelantan juga dapat menarik kedatangan pelancong untuk berkunjung ke negeri ini. Kita telah mengadakan sempena Tahun Melaut Kelantan 2016 di Kelantan ini yang kita sasarkan melalui seni budaya juga, kita boleh menggamit pelancong-pelancong datang ke Kelantan ini. Pesilat-pesilat daripada negeri Kelantan juga perlu di bagi satu anjakan baru supaya kita bukan saja bersilat di negeri Kelantan, malah mungkin satu hari kelak kita juga boleh ke Indonesia, ke Thailand dan seluruh dunia. Dan kita sudah ada ya, daripada luar, daripada Austria datang belajar silat ke Kelantan, daripada Perancis ada datang belajar silat di negeri Kelantan, dan juga daripada Itali ada juga datang ke Kelantan untuk mempelajari seni silat Kelantan. Persembahan kebudayaan seni silat telah disaksikan oleh para pengunjung dan pelancong yang mencecah hampir 10,000 orang selama 2 hari festival tersebut berlangsung. Program ini merupakan program kali yang ketiga dianjurkan oleh Pusat Penerangan Pelancongan Negeri Kelantan dengan kerjasama Pertubuhan Gabungan Seni Silat Warisan Nusantara WARIS dan Pertubuhan Seni Silat Gayoman Segerak Kelantan. Pertandingan seni silat jatuh juga turut dipersembahkan di Padang Hoki yang menyaksikan 5 perlawanan dari pesilat-pesilat tempatan di negeri ini.